Baik, kita mulakan surah Yasin mulai daripada ayat 28. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wama dan tiada anzalna telah kami turunkan ala qaumihi atas kaumnya min daripada ba'dihi sesudahnya min jundin daripada tentera minas sama daripada langit wama dan tiada kunna adalah kami munzilin yang menurunkan. Ayat 29. In tiada kanat adalah ia illa melainkan soyhatan tempikan wahidatan yang satu faizahum lalu tiba-tiba mereka khamidun orang-orang yang padam. Orang-orang yang padam. Mereka mati. Baik, saya semula. Kisahnya adalah daripada Habibun Najjar, iaitu seorang yang telah beriman kepada utusan-utusan itu. Tetapi kenyataannya dan keimanannya telah teruji. Kaumnya tidak senang dengan pengakuan Habibun Najjar ini. Lalu Habibun Najjar dipijak-pijak, disepak, diterajang, sampailah terburai tali perutnya. Dan Habibun Najjar, Allah telah masukkan ia ke dalam jannah dia, ke dalam surganya. Jadi, kematiannya adalah syahid di sisi Allah Ta'ala. Dikatakan kepadanya, masuklah ke surga. Jadi, ya indahnya ya surga ini. Berkatalah Habibun Najjar, kalaulah kaumku mengetahui dengan sebab Allah mengampuni aku dan menjadikan aku ni orang-orang yang dimuliakan, ya nescaya mereka akan mengikuti jejakku. Ya, tapi kaumnya, ya, mereka tidak mengetahui betapa mulianya kematian di jalan Allah, seperti mana Habibun Najjar ini. Setelah kematiannya, dinyatakan, wama anzalna ala qaumihi, dan tiada telah kami turunkan atas kaumnya, min ba'dihi daripada sesudahnya, sesudah kematiannya,
min jundim minas sama wa ma kunna munzilin. Daripada tentera, daripada langit, dan tiada adalah kami, kata Allah, yang menurunkan. Ya, sesudah kematian Habibun Najjar ini, adakah kaumnya akan hidup senang? Bahkan azab Allah akan menimpa kepada mereka. Allah katakan, Allah tak turunkan tentera daripada langit, dan Allah tidak turunkan dia. Tentera daripada langit ni maknanya malaikat-malaikat. Allah tak perlu turunkan malaikat-malaikat sebagai tentera Allah daripada langit. Hanya in kanat ila sayhatan wahidatan. Tiada adalah ia melainkan suara tempikan atau tempikan yang satu. Satu jeritan yang begitu kuat. Dikatakan adalah suara Jibril. Ya, satu tempikan Jibril, apa jadi kepada mereka? Faizahu muqamidun. Lalu tiba-tiba mereka orang-orang yang padam, semua mati kaum. Ya. Dengan satu jeritan itu mati kaum itu. Ya, jadi kita kena faham bahawa suara juga boleh membunuh. Kalau yang biasa-biasa pun, kalau ada orang penyakit darah tinggi, mudah terkejut, kalau dengar suara-suara yang terpekik atau kuat melantun, maka dia terperanjat, jam jantung, mati. Ini tak tahu macam mana kuatnya suara ini, sehingga boleh memecahkan telinga, boleh menutup atau mematikan saluran jantung. Macam itulah kuatnya. Sebab itu hari kiamat pun diterangkan juga ada dua suara atau tempikan ini. Pertama, suara itu membunuh makhluk semua. Dan suara yang kedua, dia mengejutkan yang mati, bangun balik untuk diiring ke mahsyar. Itu disebut sebagai sangkakala. Jadi sangkakala ni lebih hebat daripada soihatan. Soihatan ini ibarat satu kampung, satu bandar, habis mati. Tapi sangkakala ni keseluruhan makhluk mati, kecuali orang yang diizinkan oleh Allah Ta'ala. Dan tempikan yang kedua kalinya atau sangkakala yang kedua kalinya, terjaga mereka daripada kematian. Untuk apa? Untuk menghadap yaum, hari perhitungan. Baik, itu ayat yang ke-29. Sekarang ayat yang ke-30 surah Yasin ini. Ya hasratan, wahai duka citanya, alal ibad, atas hamba-hamba, ma ya'tihim, ma tiada, ya'tihim, ia datang kepada mereka, min rasulin, daripada seorang rasul, illa, melainkan, kanu, adalah mereka, bihi, dengannya,
Yastahzi'un. Mereka perolok-olokkan. Simak semula. Ya hasratan alal ibad. Hai, duka citanya atas hamba-hamba. Hai, duka citanya atas hamba-hamba. Atau dikatakan malangnya ya hamba-hamba ini. Ma ya'tihim min rasulin. Tiada ia datang kepada mereka min rasul, daripada seorang rasul, illa kanu bi yastahzi'un, melainkan adalah mereka dengannya mereka perolok-olokkan. Malang benar hamba-hamba Allah ini. Setiap kali datang rasul, rasul itu diperolok-olokkan. Bukan ia nak disaut seruannya atau nak dipikirkan kebaikannya. Tidak. Melainkan mereka tuduh, fitnah, dan berbagai-bagai lagi. Yang mereka usir, mereka bunuh. Ya. Ini ya sikap kaum yang didatangi para rasul. Baik, sambung lagi ayat yang ke-31. Alam, adakah tidak? Yarau, mereka lihat. Kam, berapa banyakkah? Kam, berapa banyakkah ahlakna telah kami binasakan? Qablahum, sebelum mereka. Minal qurun, daripada umat-umat. Annahum, bahawasanya mereka. Ilaihim, kepada mereka. La yarji'un, tidak mereka kembali. Simak semula. Alam yarau kam ahlakna qablahum minal qurun. Adakah tidak mereka lihat berapa banyakkah telah kami binasakan daripada qablahum, telah kami binasakan sebelum mereka. Minal qurun, daripada umat-umat. Mana kebanyakan umat-umat yang Allah binasakan. Annahum ilaihim la yarji'un, bahawasanya mereka kepada mereka tidak mereka kembali. Maknanya umat-umat yang Allah binasakan, adakah mereka kembali kepada mereka semula? Ya, mereka tidak kembali. Mereka akan kembali kepada Yang Maha Pencipta. Tak ada kembali ke dunia lagi. Adakah mereka tak lihat bahawasanya mereka tak kembali? Baik. Sambung lagi. Wa'in, dan bahawasanya. Kullun, masing-masing ini. Kullun, masing-masing ini. Lama, sesungguhnya.
Jami'un semua, ladaina di sisi kami. Muhdharun orang-orang yang dihadirkan. Bracket hadapkan. Biasa masuk muka. Wa in kullul lamma jami'un ladaina muhdharun. Dan bahwasanya masing-masing ini sesungguhnya jami'un semua ladaina muhdharun di sisi kami orang-orang yang dihadirkan atau dihadapkan. Ingat bahwa semuanya masing-masing semuanya akan dihadirkan atau dihadapkan di sisi Allah nanti. Baik yang beriman ataupun yang kufur, masing-masing tetap akan hadir di depan Allah Ta'ala nanti. Ayat 33. Wa ayatun, dan satu tanda. Lahum bagi mereka al-ardu bumi, maitah ya al-maitah yang mati, ahyaina telah kami hidupkan akannya, telah kami hidupkan akannya. Wa akhrajna, dan telah kami keluarkan, minha daripadanya, habban bijian, wa minhu maka daripadanya, yakulun mereka makan. Baca semula ya. Wa ayatul lahumul ardul maitah, dan satu tanda. Ayat ni saya katakan dalam Quran persebutan ayat ada 3 makna yang perlu diketahui. Ikut ayatnya. Ayat dengan makna ayat, 1. Ayat dengan makna tanda, 2. Ayat dengan makna mukjizat, 3. Ya. Ada 3. Ya. Sama ada dia dengan makna ayat betul, seperti ayat Allah, ataupun ia dengan makna tanda, ataupun dia dengan makna mukjizat. Kalau Rasul, dia bawa mukjizat, tanda, iaitu mukjizat. Okey, dan satu tanda di sini sesuai dengan tanda. Dan satu tanda bagi mereka ialah bumi yang mati. Bumi yang kering kontang. Bumi yang gersang. Ya, tidak ada tumbuh-tumbuhan pun ya, di situ. Dan tidak diturunkan hujan di situ. Jadi, keadaan tanah itu tanah gersang. Itu dikatakan maitah, bumi yang mati. Ahyainaha, telah kami hidupkan akannya. Satu tanda, bumi yang mati, Allah hidupkan dia. Dengan diturunkan hujan, maka bumi itu menjadi tempat yang subur,
dan hasil pertanian berkali ganda. Itu satu tanda kekuasaan Allah Ta'ala. Bagaimana kalau kemarau terus menerus? Ya, bagaimana kalau hujan terus menerus? Ya, kita juga tidak boleh hidup dengan keadaan itu. Dan bumi yang gersang tadi Allah hidupkan dengan Allah turunkan hujan. Ya, suburlah bumi tadi untuk pertanian. Wa akhrajna minal habba, dan telah kami keluarkan daripadanya bijian. Fa minhu ya'kulun, maka daripadanya mereka makan. Nah, jadi Allah keluarkan daripada bumi itu hasil, ya, habban, yaitu bijian. Ya, daripadanya itu ya, mereka makan. Ya, keluar hasil dari. Mereka pun makan buah-buahannya itu. Itu tanda, ya, kekuasaan Allah Ta'ala. Sambung ayat 34. Wa ja'alna, dan telah kami jadikan fiha padanya jannatin, kebun-kebun, min nahil, daripada kurma, wa anab, dan anggur, dan anggur-anggur, wa fajjarna, dan telah kami pancarkan fiha padanya minal uyun, daripada mata air. Simak semula. Wa ja'alna fiha jannatin min nakhil wa anabin wa fajjarna fiha minal uyun, dan telah kami jadikan padanya kebun-kebun daripada kurma, wa anab, dan anggur-anggur, wa fajjarna fiha minal uyun, dan telah kami pancarkan padanya daripada mata air. Bumi yang kering gersang tadi, ya, Allah Ta'ala telah hidupkan dengan diturunkan hujan padanya. Dan kami jadikan juga kebun-kebun itu, ya, kebun-kebun anggur, kebun-kebun kurma, ya, dan telah kami pancarkan padanya al-uyun, mata air. Ya. Itu satu tanda kekuasaan Allah Ta'ala. Jadi kita pun bila baca ayat ini kita ingatlah bahawa negara kita juga termasuk negara yang subur. Maka kata orang, campakkan batang ubi kat mana pun boleh tumbuh sendiri, boleh berbuah terkadang. Ya. Itu nak menunjukkan suburnya bumi kita. Baik, sambung lagi. Ayat yang ke-34. Wa ja'alna, dan telah kami jadikan. Mana tadi? Ayat 35. Lita'akulu, supaya mereka makan. Min samarihi, daripada buahannya. Wama, dan apa yang
amilathu, telah ia usahakan, akannya. Aidihim, oleh tangan-tangan mereka. Afala, maka apakah tidak? Tashkurun, kamu bersyukur. Kamu bersyukur. Sekejap ya. Baik, kopi lagi. Baik, kita teruskan lagi. Liya'kulu min samari, supaya mereka makan daripada buahannya. Wa ma amilathu aidihim, dan apa yang telah ia mengerjakan akannya oleh tangan-tangan mereka. Afala yashkurun, maka apakah tidak mereka bersyukur? Itu ya nak menunjukkan bahawa tanda bukti kekuasaan Allah Ta'ala, tanah yang subur yang diusahakan oleh tangan-tangan mereka, daripadanya ya keluarlah hasil, yang hasil itu dapat mereka makan. Ya. Apakah mereka tidak bersyukur? Bagaimana kalau semuanya tanah itu gersang? Ya, apa akan jadi? Bagi kita teruskan lagi ayat selanjutnya. Subhana, maha sucilah. Allazi, Tuhan yang. Khalaqa, telah menciptakan ia. Azwaja, akan pasangan-pasangan. Kullaha, kesemuanya. Mimma, daripada apa yang. Tumbitu, ia tumbuhkan. Ia tumbuhkan. Al-ardu, oleh bumi. Wamin, dan daripada. Anfusihim, diri-diri mereka. Wa mimma, dan daripada apa yang. La ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Baik, saya masuk mula. Subhanallazi khalaqal azwaja. Maha sucilah Tuhan yang telah menciptakan ia akan pasangan-pasangan kullaha, kesemuanya. Mimma tumbitul ard, daripada apa yang ia tumbuhkan oleh bumi, wa min anfusihim, dan daripada diri-diri mereka. Maknanya, ya Allah adakan pasangan-pasangan pada tumbuh-tumbuhan yang tumbuh di bumi pun ada pasangan, ada jantan, ada betina. Ya.
Nah, jadi siapa yang tahu? Orang yang berilmu saja tahu. Ya, bahwa tumbuh-tumbuhan itu juga ada jantan, ada betina. Begitu juga dengan ya, binatang dan juga manusia diri-diri. Mereka ni mana manusia? Ada lelaki, ada perempuan. Ya. Dan juga dikatakan ya, wa mimma la ya'lamun, dan daripada apa yang tidak mereka mengetahui. Ya, ada hal-hal lagi ya, yang mereka tidak mengetahui. Jadi bukan itu saja, ya, tapi ada hal-hal lain ya, yang mana manusia tidak mengetahui bahawa ya, adanya pasangan-pasangan. Contoh kita katakan bila kita sebut malam, adanya siang. Malam, siang. Bila sebut langit, ada bumi. Langit, bumi. Ya. Jadi hal itu dikatakan sebagai ya, pasangan-pasangan. Jadi banyak lagi yang kita tidak ketahui pada rahsia Allah Ta'ala. Baik, sambung lagi ayat seterusnya. Ayat 37. Wa ayatun, dan satu tanda. Lahum, bagi mereka. Al-lail, ialah malam. Naslahu, kami cabutkan. Minhu, daripadanya. An-nahar, akan siang. Faiza, maka tiba-tiba. Mereka. Muslimun, orang-orang yang kegelapan. Ayat 38. Wasyamsu, dan matahari. Tajri, ia beredar. Limustaqarri, bagi tempat ketetapan. Bagi tempat ketetapan, laha, baginya. Zalika, itu. Takdir, ketentuan. Al-Aziz, yang maha gagah. Tuhan yang maha gagah. Al-Alim, Tuhan lagi maha mengetahui. Lagi maha mengetahui. Semak semula. Wa ayatul lahumul lail, dan satu tanda bagi mereka ialah malam. Jadi ayat di sini dengan makna apa? Tanda, ya. Dan satu tanda bagi mereka ialah malam. Naslahu minhun nahar, kami cabutkan daripadanya akan siang. Faizahu muslimun, maka tiba-tiba mereka orang-orang yang kegelapan. Ya. Siang bila Allah cabut, maka tinggallah malam. Di mana siang? Ya, menghilang siang. Ya, maka datanglah malam. Di situ baru kita tahu gelap gulita bumi ini. Ya, hal ini adalah satu tanda kekuasaan Allah Ta'ala. Allah ya, berbuat demikian. Ya, kemudian datang pula siang. Mana perginya malam? Allah sudah cabut malam. Ya, adanya siang pula. Ya, semua ini adalah ayat tanda kekuasaan Allah. Lagi, wasyamsu tajri limustaqarril laha, dan matahari ia beredar bagi tempat ketetapan baginya. Zalika takdirul azizil alim, itu ketentuan Tuhan yang maha gagah lagi maha mengetahui.
Jadi matahari dia beredar mengikut ketetapan dia. Ibarat kalau kita katakan belon, ya, belon yang bergas tu, ya, dia akan terbang melayang-layang, ya, mengikut angin ke arah sana ke arah sini. Tapi kita lihat matahari, dia terapung-apung di antara langit dan bumi. Tapi kenapa dia tak melayang sana, melayang sini? Ya, dia beredar mengikut ya real dia, ketetapan dia. Itulah ketentuan Allah. Ya, yang perlu kita yakini tentang kekuasaan Allah Ta'ala. Esakan Allah. Ya. Sambung lagi, wal qamar dan bulan qaddarnahu telah kami tentukan akannya. Telah kami tentukan akannya. Manazil, tempat-tempatnya. Bracket, darjatnya. Hatta sehingga ada telah kembali ia kal urjuni, seperti mayang kurma yang kering. Mayang kurma yang kering, al-qadim, yang tua. Ayat 20, la syamsu, tidaklah matahari, yang bagi sayugianya, laha baginya, an bahawa, tudrika ia mendapatkan, al-qamar akan bulan, walal lail dan tidak malam, sabiku yang mendahului, an-nahar siang. Wa kulun dan masing-masing, fi falakin pada landasan, yasbahun mereka beredar. Sama semula. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta adakal urjunil qadim. Dan bulan telah kami tentukan manazil, tempat-tempat, atau dikatakan ya darjat, ya. Darjat pun boleh, ya, atau dikatakan sebagai tempat-tempatnya. Jadi boleh juga, ya, Allah ya, adakan pada bulan itu, ketentuan pada bulan ada darjat-darjat. Hatta sehingga ada telah kembali ia kal urjunil qadim, seperti mayang kurma, ya, mayang kurma yang tua. Seperti mayang kurma kering yang tua. Bulan tak seperti matahari. Matahari terbit bulat, balik bulat. Tapi bulan dia mempunyai darjat.
Ya, dia keluar daripada kecil, membesar, besar-besar sampailah Komariah, sampai bulan-bulan. Ya, kemudian dia akan mengecil semula, ya, sampailah ya dikatakan hilal atau sabit, bulan sabit. Itu dikatakan manazil. Dia ada darjat-darjat dia, tak seperti matahari. Kemudian la syamsu yang bagilah antudrikal qamar. Tiadalah matahari sayugianya baginya bahawa ia temukan akan bahawa ia dapatkan bahawa ia dapatkan akan bulan. Mana matahari tak akan jumpa bulan. Walal lail sabiqun nahar, dan tidak matahari yang mendahului siang. Dan tidak malam yang mendahului siang. Mana kalau kita lihat matahari tidak sesaing dengan bulan. Melainkan ada matahari, tak ada bulan, tak ada matahari. Macam tu. Begitu juga malam dan siang. Tidak ada sama-sama siang malam. Tak ada. Siang, ada siang, tak ada malam. Ada malam, tak ada siang. Wa kullun fi falaki yasbahun, dan masing-masing pada landasan mereka beredar. Begitulah kekuasaan Allah Ta'ala dalam surah Yasin yang kita baca ini. Harap-harap diulang-ulangkan supaya kita dapat memahami makna-makna daripada setiap perkataan surah Yasin yang sudah menjadi amalan puluhan tahun di negara kita. Ratusan tahun, bukan puluhan tahun, ratusan tahun, dan jadi amalan kita puluhan tahun. Tapi kita tidak memahami tentang isi kandungan daripada surah Yasin ini. Mudah-mudahan yang kita pelajari ini kita dapat memberi manfaat kepada diri kita, insyaAllah. Jadi itu saja untuk Al-Quran. Kita sambung dengan pelajaran selanjutnya, iaitu pelajaran Sorof. Okey, kita teruskan dengan pelajaran Sorof. Baik, kita buat semakkan hari itu kita buat mana tu? Ingat tak? Latihan ke berapa? Bilangan berapa itu? Sorof. Boleh buka mic. Bilangan berapa? Dua. Bilangan 2. Lepas tu kita buat apa itu? Saya pun dah lupa dah. Domirun mutakimun bil madi. Apa yang latihan yang perlu buat itu? Dakhala. Okay. Jadi ja'ala tukar kepada dakhala. Okey. Baik. Kita sekarang ja'ala kita tukar dakhala. Kita sebut dakhala dulu, jangan kita sebut domir di dalamnya. Kita sebut dakhala dulu 14. Okey. Dakhala yang kedua, dakhala jamak, dakhalu muannas, dakhalat musanna, dakhalata jamak, dakhalna. Okey. Yang rangkap 2, dakhalta berdua, dakhaltuma jamak, dakhaltum. Muannas, dakhalti berdua, dakhaltuma jamak, dakhaltunna. Mutakallim, dakhaltu, dakhalna. Okey, sekarang baru letakkan domir.
Ja'ala Wa. huwa. Ja'ala Huma. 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 Ja'ala huwa. Dahola, sorry. Dahola wa. Dahola Huma. huma. Daholu Oh. hum. Daholat Ya. hiya. Hiya. Daholata Ya. Huma. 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 Sama juga huma. Hmm. Daholna Hunna. hunna. Okey. Daholta Anta. anta. Daholtuma Antuma. antuma. Daholtum antum. Daholti Anti. anti. Daholtuma Antuma. antuma. Daholtunna Antunna. antunna. Daholtu Dakhalna. daholtu Nahnu. ana. Daholna Nahnu. nahnu. Baik, kita ulang domir dia. Huma, huwa, Huma. hum. Lagi? Anta. Tak. Huwa, huma, hum. Ya, Ya. Huma. ya, huma, hunna. Anta, Antuma. Antun. anta, antuma, antum. Anti, Antuma. Antuma. anti, antuma, antunna. Ana, Nahnu. ana, nahnu. Dan perlu kita tahu, ya, domir yang ada pada fi'il madhi yang dahola itu, ya, domir itu berhukumkan marfu. Berhukumkan apa? Marfu. Marfu ni maknanya dia jadi, ya, fa'il. Dia jadi fa'il. Dia pembuat. Contohnya, dahola maknanya telah masuk ia. Ia tu adalah, ya, fa'il kepada dahola. Jadi telah masuk ia. Telah masuk ia berdua. Itu semuanya adalah marfu. Dhamir tu berhukum marfu fi mahalli. Fi mahalli ni mana mengambil tempat. Dia tak ada tanda domah. Marfu ni kan tanda domah. Tapi kerana dia dhamir, dia mabni, tak berubah. Jadi bila tak berubah, ya, dihukumkan fi mahalli raf'in. Fi mahalli raf' ini mengambil tempat. Fi mahalli, ya. Catatkan fi mahalli itu makna mengambil tempat. Raf'in tu marfu' lah. Mengambil tempat marfu'. Ya. Ustaz nak catat kalau Ustaz. Ustaz cakap kalau saya nak catat kan lagi sekali Ustaz. Fi mahalli tu. Yang dakhala tu. Dia punya i'rab dia tu. Dakhala tu fi'il madhi. Fi'il madhi, okey. Fi'il madhi. Kita ringkaskan saja fi'il madhi. Ya. Okey. Kemudian pada dakhala ada apa? Ada huwa di dalamnya. Okey. Ada huwa. Jadi huwa itu fa'il. Fa'il, huwa fa'il. Huwa fa'il fi mahalli raf'in. Raf'in. Rafa'in. Rafa'in. Rafa'. Maknanya dia fi mahalli itu dia mengambil tempat marfu. Mengambil tempat mana? Mengambil tempat marfu. Okey. Oleh kerana dia dhamir, jadi dia tidak berubahlah. Dia macam tu juga. Hanya dia mengambil tempat saja. Ya, tempatnya apa? Fi mahalli raf'in. Mengambil tempat marfu. Tetapi kalau seandainya dia isim, ya, isim yang jelas, contohnya dakhala Muhammadun. Contohnya dakhala Muhammadun. Jadi telah masuk. Siapa yang masuk?
Muhammad. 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 Jadi Muhammad itu bertanda domah. Muhammadun. Sebab dia bukan domir. Dia zahir. Dia zahir. Mana bukan domir. Domir ni ganti nama. Dia bukan domir. Dia zahir. Jadi bila zahir, kita kena bariskan domah. Contohnya, dakhala Muhammadun. Telah masuk oleh Muhammad. Jadi Muhammad tu baris domah. Muhammadun. Kalau yang masuk tu nama Jamil, Jamilu. Contohnya, dakhala Jamilu. Telah masuk oleh Jamil. Macam tu. Ya. Oleh kerana dalam fi'il madhi ni tak ada nama zahir, nama dia hanya domir, maka domir ni disebut fi mahalli raf'in. Ya. Fi mahalli raf'in. Ya. Baik. Yang bawah pula. Ya, yang bawah pula. Ya. Ja'ala huwa. Sebenarnya tak boleh huwa. Ja'alahu macam tu. Ya. Ja'alahu. Okey, macam mana kita nak meletakkan apa makna kalau ja'alahu? Telah menjadikan ia akan dia. Telah menjadikan ia ja'ala, telah menjadikan ia akan dia, akannya atau akan dia. Jadi sekarang domir yang akan dia ini menjadi mansub sebab dia jadi maf'ul. Pada ja'ala dah ada huwa. Pada ja'ala dah ada huwa. Huwa tu fa'il dia. Kemudian ada pula domir lagi. Hu. Tulis hu ya. Depan hu saja. Ja'alahu ya. Jadi tulisan huwa ni nak menjelaskan huwa ni ya asalnya apa, asal dia huwa kemudian baru jadi hu ya. Cuba buat ja'alahu. Ya, ja'alahu. Apa maknanya? Ja'ala telah menjadikan ia. Akan dia. Nampak? Akan dia. Akannya ke akan dia? Akan dia samalah. Elok akannya lah. Elok akannya. Ya. Telah menjadikan ia akannya. Itu lagi cantik lah. Ya. Kemudian kalau berdua, ja'alahuma. Cuba terjemahkan. Telah menjadikan ia akan dia berdua. Akan dia berdua. Kemudian ja'alahum telah menjadikan ia akan mereka. Jadi sekarang domir tu dah terjemahkan akan. Sebab ada domir yang pertama. Domir pertama pada ja'ala dah ada domir yang tersembunyi, ia. Ja'ala telah menjadikan ia dah ada kat situ. Jadi bila ada domir yang mendatang macam ni, kita kena tambah akan. Sebab itu hukum dia mansub. Ya. Kalau pada ja'ala saja domirnya marfu'. Tapi ada domir lagi penambahan dia jadi mansub. Ya. Sebab itu dalam terjemahan tambah perkataan akan. Ya. Kalau perempuan, ja'alaha. Kalau berdua, ja'alahuma sama. Kalau mereka perempuan, ja'alahunna. Telah menjadikan ia akan mereka perempuan. Ya. Okey. Kemudian yang tengah pula. Ya. Ja'alaka. Dia tak boleh ja'ala anta ya. Ja'alaka. Telah menjadikan ia akan engkau. Akan engkau. Kalau kita terjemah kita tulis ja'ala anta. Itu salah ya. Sekarang mansub, kalau mansub dia guna ka. Dia guna ka. Jadi ya ja'alaka macam tu ya. Kalau berdua ja'ala kuma.
Huma. Kalau Huma. jamak, ja'alakum. Telah menjadikan ia akan kamu. Kalau perempuan, ja'alaki. Ya, ja'alaki. Kalau berdua, ja'alakuma. Huma. Sama. Kalau jamak, ja'alakunna. Jadi ki ni asal daripada anti. Anti, antuma, antum. Jadi ki, kumakum. Dia tak boleh lagi letak mana anti. Ja'ala, anti. Tak boleh. Ya? Kalau anti, ja'ala. Itu boleh. Anti, ja'ala. Tapi kalau ja'ala, anti, salah. Kalau anti di awal boleh. Ja'al, anti, ja'ala. Macam tu. Ya? Okey. Yang akhir mutakalim. Ja'alani. Nun ya tu maknanya ja'ala tu telah menjadikan ia, dari ia kat situ, tambah ni akan daku. Telah menjadikan ia akan daku. Jadi perkataan tu tu pada ja'al tu kan. Ja'al tu ataupun sebut ana lah ya, ana. Perkataan ana, saya, jadi nun ya. Ja'alani. Ya. Ja'alani. Kemudian kalau nahnu, kami, nahnu, ja'alana. Telah menjadikan ia akan kami. Akan kami. Ya. Okey. Sekarang ni cuba buat perkataan ya, selain daripada dahola, kita carilah perkataan roja'a ya. Rojim ain. Cuba tulis ya. Rojim ain. Roja'a. Rojim ain. Roja'a. Rojim ain. Tambah dengan hu. Roja'ahu. Roja'a maknanya apa? Telah kembali ia. Telah kembali. Kalau ada hu? Telah kembali ia akannya. Telah kembali ia akannya. Okey. Roja'a ni buat macam mana contoh pada baris yang baru kita belajar yang bawah ni. Contohnya roja'ahu, roja'ahuma, roja'ahum. Buat sampai 14. Okay. Nombor 1. Nombor 1 ya. Macam mana? Roja'ahu. Lagi? Roja'ahuma. Roja'ahuma. Tapi kalau boleh, jangan diceraikan. Yang boleh sambung, sambung. Jadi ain tu boleh sambung dengan hu, sambungkan. Roja'ahu. Jangan jadikan macam ja'alahu. Yang dalam tulisan ni, sebab dalam tulisan ni nak terangkan supaya nampak. Ya. Jadi ja'ala dengan hu tu boleh sambung. Ja'alahu. Jadi roja'a ain juga boleh sambung. Jadi tulis rojim ain ha. Roja'ahu. Ya. Okey. Roja'ahu ni habiskan sampai roja'ana. Sampai roja'ana. Ya. Okey. 1. Yang kedua ya. Yang kedua buat ya. Huwa, tulis huwa. Huwa. Hawaw, huwa. Roja'a. Huwa, roja'a. Huwa. Huwa, tulis huwa. Kena ceraikan ya. Jangan sambung. Huwa, hawaw, dah. Rojim ain, roja'a. Okay. Apa bunyinya? Huwa roja'a. Okey. Cuba buat nombor, buka bilangan 1 yang sebelah dia. Cuba buka. Dah buka dah? Yang ke depan juga? Bilangan 1. Nombor 1, bilangan 1. Sebelah dia. Balik dia belakang dia. Bilangan 1 dah? Bilangan 1 ya. Kan ditulis huwa humahum tu kan?
Jadi Yang sekarang ni, mufrad ghaib tu lah, mufrad ghaib, musanna, ya. jamak. Nampak tak? Jadi, Okey. ya. Sekarang ni, huwa roja'a, huma roja'a, hum roja'a. Jadi tulis roja'a lepas daripada huwa, huma, hum. Sampailah habis nahnu roja'a. Ya. Domain dulu. Tak ada. Silap. Huwa roja'a, ya. Huma roja'a, ada alif. Ya. Hum roja'u. Hum roja'u. Roja'an. Dia ikut contoh macam bilangan 2 yang atas. Bilangan 2 yang atas. Kan ja'ala, ja'alu kan? Contoh. Sekarang ni saya letakkan huwa. Huwa ja'ala. Huma ja'ala. Hum ja'alu. Ia ja'alat. Ya, kemudian ya, huma ja'alat, ja'alata, hunna ja'alna. Macam tu. Tapi ambil roja'ah lah, bukan ja'alah lagi. Tukar jadi roja'ah. Oh, ikut bilangan nombor 2 yang atas lah. Bilangan nombor 2 yang atas tu, tapi hanya domirnya letak awal. Oh, awalkan domain. Awalkan domir tu. Ya. Yang pertama tadi hanya tambah hu, huma, hum macam tu. Okay. Ya. Yang keduanya buat macam mana nombor 2. Ja'ala letak domir awal. Huwa